Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Muhammad Sabri bin Sulaiman, arkitek penguasa kanan cawangan arkitek bahagian kepakaran konservasi Ibu Pejabat JKR Malaysia Kuala Lumpur. Saya juga adalah seorang konservator berdaftar di bawah Jabatan Warisan Negara serta subjek matter expert in konservasi. Pada kali ini, saya diberi peluang untuk berkongsi pengalaman dan juga pengetahuan berkaitan pemuliharaan bangunan warisan. So tajuk saya adalah Significance of Heritage Building Conservation. Kandungan yang akan dibentangkan bermula dengan apakah tujuan kita dalam memelihara bangunan. Seterusnya sedikit definasi yang, yang ingin disampaikan, penjelasan perlu diberikan dan juga apakah konsep yang sebenarnya dalam uh, pemuliharaan bangunan termasuk juga uh, beberapa approach legislation principles process dan juga documentation dan akhir saya akan sudahi dengan uh, perkara do and don'ts yang perlu dilakukan dalam uh, pemuliharaan bangunan warisan ini dewasa ini heritage buildings kita under threat dan ancaman itu bukan sahaja Uh, melibatkan di peringkat persekutuan maupun negeri sehingga ke daerah JKR sebagai agensi pelaksana melihat perkara ini satu perkara yang sangat signifikan di mana uh, kerja-kerja pemeliharaan uh, bagi bangunan-bangunan lama atau pembangunan warisan sangat diperlukan dalam memelihara memelihara dan juga melindungi uh, kepentingan warisan khazanah negara kita okay. dalam uh, The Straits Times ada menyatakan uh, Kuala Lumpur Heritage Buildings Under Threat Di mana misguided spending, poor maintenance and bad planning have left these icons in disrepair Terutamanya di sepanjang Jalan Raja di Kuala Lumpur Dalam Star Metro, uh, juga highlight uh, terhadap uh, kerja-kerja pemeliharaan Termasuk di bangunan KTM Seremban maupun uh, di KTM Ipoh Selain daripada itu, kalau kita lihat, terdapat beberapa bangunan juga telah uh, dirobohkan. Kita kehilangan seperti di Penjara Pudu, kalau uh, kita masih ingat lagi, cuma tinggal uh, gerbang sahaja di tempat, uh, di tapak asal. Kemudiannya, kita juga kehilangan candi di Lembah Pujang yang berumur lebih kurang 1,200 tahun yang lalu. Wong Ah Fook Mansion di Johor Bahru berumur lebih kurang 150 tahun juga telah dirobohkan disebabkan kurang kesedaran dan juga kehendak pembangunan semasa. Kalau kita lihat di sini, bukan setakat bangunan-bangunan lama bekas jajahan kita di Malaysia, malah di kawasan kampung terdapat rumah-rumah Melayu lama yang semakin lama semakin dipinggirkan dan kurang kesedaran terhadap kerja-kerja pemeliharaan dan juga pemuliharaan bukan setakat itu saja bangunan matik contohnya di Saluma Bistro juga telah ditarik pewartaannya due to kehendak pembangunan persekitaran dan terpaksa digazetkan semula atas kehendak pihak yang berkaitan dalam star online Disember 2018 ada menyatakan bahawa ketua menteri Pulau Pinang ketika itu menyatakan demolition of heritage building was necessary. Bagi saya it is a big question juga sebab mungkin kehendak pembangunan semasa dari suatu penyataan itu dibuatlah. Dan apa yang saya perhatikan bagaimana bangunan-bangunan lama ini nak survive dalam bentuk yang asal. Sebab sekarang pun kalau kita lihat bangunan-bangunan lama ni bangunan warisan telah diubah suai sampai kita pun sendiri tidak dapat mengenali rupa bentuk yang asal. Itu adalah ancaman-ancamannya. Conservation philosophy di United Kingdom menyatakan very very basic principle historic building adalah satu a composite work of art dan juga a document of history. Kalau kita pegang pada yang itu pun dah kira cukup untuk kita mematabatkan dalam pemuliharaan bangunan warisan di Malaysia. Okey, bercakap berkaitan dengan bangunan warisan, kita kena tahu adakah ini yang dimasukkan as warisan atau yang ini. Di KTM Kuala Lumpur, adakah bangunan ini kita gelar as warisan ataupun Masjid Kapitan Keling di Pulau Pinang ni kita anggap sebagai warisan kita? Bagaimana pula dengan bangunan Sultan Abu Samad? Yang ini, E. Famosa atau yang ini? Istana kenangan uh, Kuala Kansar Bagaimana pula dengan yang ini? Istana lama sering menanti uh, Kuala Pilah Tidak dilupakan yang terakhir ini What about this? Rumah-rumah Melayu tradisional kita Apa-apa pun, yang pertama kita perlu faham akan definasi-definasi uh, definasi yang telah ditakrifkan. Uh, sebab, uh, due to uh, different interpretation daripada setiap orang menyebabkan pemahaman kita berbeza melalui garis panduan dan juga akta kita boleh uh, tetapkan pemahaman yang setara Oleh itu, bangunan itu sendiri dalam uh, garis panduan pemeliharaan bangunan warisan menyatakan a building ataupun groups of separated ataupun connected buildings yang dari segi architecture dia, homogeneity dia dan juga place in the landscape yang mempunyai outstanding universal value yang tersendiri. Selain itu, definisi warisan ataupun heritage uh, merujuk kepada something yang significant ataupun value yang di diperturunkan, inherited daripada satu generasi ke satu generasi yang lain. Ini termasuk juga sama ada tapak warisan, bangunan, struktur dan juga manuskrip Okey dalam akta warisan kebangsaan 2005 akta 45 menyatakan cultural heritage adalah suatu yang tangible dan intangible form of cultural property tak kisah dari segi structural artifact performance song dan sebagainya selain itu dalam UNESCO menyatakan heritage buildings mengandungi monuments group of building and sites seperti mana dalam gambar yang tertera istilah conservation dalam Piagam Buracata menyatakan all the processes of looking after a place so as to retain its cultural significance. Manakala dalam Akta Warisan Kebangsaan menyatakan conservation includes preservation, restoration, reconstruction, rehabilitation and adaptation or any combination. Okey, tujuan pemuliharaan bangunan yang pertama maintaining and strengthening the value of heritage and historical value of a building monument and sites yang kedua protecting and ensuring building monument and sites safe selain daripada menjadi evidence kepentingan identiti malaysia itu sendiri dan seterusnya menjadi satu economic returns to industri pelancongan dan juga pembangunan dan penyelidikan Gambar ini menyatakan betapa signifikannya warisan dalam konteks ukiran di dalam rumah Melayu tradisional kita. Keunikan sesuatu seni bina atau pembangunan mencerminkan kepribadian ataupun status kepada pemilik bangunan tersebut. Banyak ukiran maupun di dalam dan di luar menunjukkan bahawa status pemilik ini di kalangan golongan-golongan bangsawan dan bukan orang-orang uh, biasa di kampung. Ukiran-ukiran ini juga merupakan satu artwork ataupun craftman yang dihasilkan bergantung kepada status pemilik ataupun owner itu sendiri. Sebab orang sebarangan tidak dibenarkan untuk berbuat demikian. Okey, bagi uh, konsep pemulihan bangunan, yang pertama kita perlu ingat authenticity keaslian itu amat penting. Dia tak kira sama ada keaslian material atau bahan, keaslian reka bentuk maupun perubahan bentuk, keaslian craftsmanship maupun layout ataupun placement. Dalam Akta Warisan Kebangsaan 2005, ada menyatakan terdapat beberapa pendekatan pemuliharaan. Antaranya preservation yang mana telah dibuat di MCKK pendekatan restoration, pembaik pulihan di Kelis Castle di Perak. Contoh lain bagi pendekatan restoration adalah di Masjid Ihsania Iskandariah di Kuala Kangsar di mana pada tahun 1938 sebelum di Baik Pulih dan selepas di Baik Pulih di mana pihak konservator telah memulihara masjid ini kepada bentuk yang asal di mana kalau kita lihat di bahagian kiri Uh, awning di bahagian bawah telah di ditiadakan dan ianya kembali kepada bentuk yang asal seperti mana yang ada sekaranglah. Pendekatan rehabilitation which is pemulihan di bangunan parlimen uh, Kuala Lumpur. Pendekatan uh, adaptation ataupun adaptive reuse, penyesuai gunaan semula bangunan seperti mana di bangunan Sultan Abdul Samad. Dahulunya is bangunan mahkamah telah ditukar fungsinya di dalam sebagai pejabat jabatan warisan. Dan yang kelima, pendekatan reconstruction. Kita bina semula bangunan seperti mana di Sebastian Middleburg di Melaka. Kita akan lihat contoh yang terdekat ini dalam kajian tapak di Melaka. Kini saya berada di sebahagian tapak Kota Melaka. Dan di sini adalah tapak asal. Manakala ini adalah kota Middleburg yang telah dibina semula menggunakan pendekatan reconstruction. Kubu ini telah digazet sebagai warisan kebangsaan. <coughs> Seterusnya, dari segi aspek pendekatan uh, relocation ataupun uh, penetapan semula seperti contoh Masjid Kampung Laut di Kelantan telah dialihkan daripada tapak asal di tepi sungai ke tapak yang sekarang dan saya dimaklumkan terkini masjid ini akan dialihkan semula ke tapak yang asal dan seterusnya, walaupun pendekatan uh, relocation ini tidak di-highlight dalam atau warisan tapi ia terpakai dalam mana-mana piagam antarabangsa dan approach ini sangat signifikan dengan kita di Malaysia di mana ia melibatkan pengalihan struktur contohnya struktur uh, kayu yang boleh diangkat daripada satu tempat kepada tempat yang lain kerana uh, sistem pembinaan tersebut memang membolehkan perkara itu berlaku dan ia sangat-sangat lestari dan juga mapan ia juga terpakai bagi uh, istana Apang tinggi di Seremban dan juga satu model rumah tradisional Melayu Negeri Sembilan yang terdapat di Muzium Seremban juga dialihkan disebabkan masalah-masalah tertentu di tapak sedia ada. Ia adalah satu uh, pendekatan yang terakhir yang boleh diambil kira bagi menyelamatkan uh, bangunan ini daripada musnah ataupun dirobohkan. Kerja-kerja pemulihan bangunan warisan tidak terjadi sekiranya kita tidak mematuhi perundangan yang telah ada di mana sehingga ke hari ini kita mengambil perundangan ataupun akta yang terlibat adalah Akta Warisan Kebangsaan 2005 maupun Akta 645 di samping kita pakai apa yang terdapat dalam garis panduan pemuliharaan bangunan warisan oleh Jabatan Warisan Negara So dua dokumen ini sangat penting dalam melaksanakan kerja-kerja pemuliharaan selain daripada enactment ataupun ordinance bill daripada negeri-negeri yang berkaitan. Selain itu kita juga merujuk kepada international charters ataupun piagam antarabangsa terutamanya contoh di sini buracarta yang memang uh, digunakan pakai di Australia, uh, Venice Charter di Itali maupun Nara Document on Authenticity di Jepun. So mana kaedah yang terhampir ataupun berkaitan dengan condition kita kita guna pakai dan untuk conservation principles terdapat banyak prinsip yang diketengahkan dalam garis panduan antaranya kita perlu pastikan bahawa dalam kita melaksanakan kerja-kerja pemuliharaan ini kita mementingkan sejauh mana kita boleh bagi jangka hayat kepada sesuatu bangunan tu kita akan menambah lagi jangka hayat sesuatu bangunan dengan memelihara dengan kaedah yang betul selain itu kita perlu hormat ataupun respect kepada kualiti ataupun history property tersebut selain kita merujuk kepada originality of the form design material atau bahan dan juga hasil tangan ramahsi ataupun skill. Selain daripada itu, antara konsep ataupun prinsip yang sangat di titik berat adalah menghasilkan satu dokumen yang komprehensif dan juga pemeriksaan yang terperinci sebelum kerja-kerja dilaksanakan. So, apa-apa disturbance perlu minimize. Minimal disturbance maksud di sinilah dan kita perlu tolerate dengan existing fabric yang sedia ada. Kalau boleh kita jangan loss any parts of the original fabric walaupun kita mengambil contoh sampel daripada bangunan tersebut untuk diuji kaji di jadi makmal dan sebagainya prinsip yang sepatutnya kita patuhi perlu memastikan disruption yang disebabkan oleh kerja-kerja pemuliharaan seperti contoh kalau kita baiki bumbung kerja-kerja yang berada di bawah bumbung tersebut seperti dinding lantai dan sebagainya perlu dilindungi dan kerja-kerja yang rosak disebabkan kerja-kerja pemulihan tersebut perlu dibaik pulih sebaiknya mengikut method statement yang telah diluluskan. Seperti contoh gambar ni tidak menunjukkan apa yang sepatutnya berlaku lah. Uh, tak boleh buat macam ni dengan menggunakan bahan yang tidak sepatutnya. Dia akan merosakkan lagi uh, fabrik asal bangunan. Prinsip yang seterusnya kita boleh mengenalpasti antara lama, bahan lama dan juga bahan baru. That's why pentingnya kerja-kerja dokumentasi itu direkod. Kita letak tagging di mana uh, yang lama dan di mana yang baru kita letak tagging di situ supaya untuk uh, future expansion atau extension kerja-kerja membaikkan. dia boleh rujuk kepada rujukan tersebut. Lah. Seperti mana saya maklumkan sebelum ni, selain pada itu uh, prinsip utama yang kita perlu ambil kira adalah kerja-kerja uh, kerja -kerja pemulihan bangunan ini melibatkan kerja daripada from top to bottom. Dia bukan macam kerja-kerja uh, kita bina bangunan baru kita bina daripada bawah ke atas kalau conservation from top to bottom kaedah okay, ada kalau a uh, bumbung dibuka perlulah ada temporary roof untuk cover so that's why kita kena protect uh, kita punya uh, heritage ni daripada kerosakan yang lebih teruk Selain kita mengambil contoh-contoh uh, untuk dibawa ke makmal untuk diuji kaji untuk membuktikan komposisi bahan tersebut sama ada betul atau tidak sebelum kita propose kaedah sesuai untuk dibaik pulih dengan metode -metod yang diluluskan. Uh, perlu diingatkan di sini ya, uh, temporary roof sangat penting seperti mana yang telah dinyatakan dalam garis panduan pemulihan bangunan warisan. Kalau ikutkan gambar kat sini pelbagai kaedah ataupun teknik yang telah digunakan pakai di mana uh, bumbung uh, sementara diguna pakai untuk memelihara bangunan tersebut daripada kerosakan yang lebih teruk. Selain daripada itu, prinsip uh, untuk memaksimumkan kekuatan struktur sebab bangunan-bangunan warisan ni bangunan lama. Bangunan dia sangat fragile kalau boleh saya katakan sebab terlalu lama due to environment factor dan sebagainya, kita perlu support dengan struktur yang dibolehkan kita perlu menyediakan satu perlindungan ataupun pengukuhan kepada struktur sedia ada semaksimum yang boleh. Kita akan lihat contoh yang terdekat ini dalam kajian tapak di Melaka. Okey, sekarang saya berada di tapak warisan dunia Melaka, Bandaraya bersejarah. Melaka telah ditiraf sebagai tapak warisan dunia oleh UNESCO bersama Georgetown pada tahun 2008. Kerja-kerja pemuliharaan bangunan warisan di sini amat dititikberatkan oleh pihak berkuasa tempatan maupun persekutuan melalui Akta Warisan Kebangsaan 2005, Enactment Negeri Melaka 1988 dan juga Garis Panduan Pemuliharaan Bangunan Warisan. Di sini saya akan tunjukkan beberapa contoh Teknik dan juga kaedah yang digunakan sebagai langkah pemuliharaan. Ini adalah bahagian belakang pintu gerbang Santiago, di mana kerja-kerja pemuliharaan telah dijalankan dengan memasang struktur besi ini bagi mengukuh dan menyokong keseluruhan struktur monumen ini. Pendekatan ini sangat bersesuaian dengan Akta Warisan Kebangsaan dan juga garis panduan pemeliharaan bangunan warisan di mana ia telah mengambil kira konsep ataupun prinsip asas bangunan iaitu minimal intervention ataupun meminimalkan gangguan terhadap fabrik asal bangunan. Dan last but not least, dari segi prinsipal, kita perlu dokumenkan dari segi uh, pemulaan, before kerja-kerja dimulakan, semasa kerja-kerja di, dijalankan dan selepas kerja-kerja itu siap dibina. So dokumentasi ini amat penting bagi tujuan perbaikan untuk akan datang. Conservation Works mempunyai proses yang tersendiri, seperti mana yang telah digariskan dalam garis panduan pemuliharaan bangunan warisan yang pertama kajian uh, awalan yang melibatkan sejarah latar belakang pemilik asal dan seterusnya kajian-kajian uh, kerosakan di bawah dilapidasi report di mana kita perlu identify uh, tahap kerosakan dan juga jenis kerosakan yang terdapat dalam bangunan tersebut dan seterusnya kita perlu uh, memberi pengusuran terhadap kaedah uh, pembaikan yang uh, sesuai bagi proses yang ketiga dari segi penyediaan tender dokumen uh, skop kerja perlu uh, ditetapkan dan bersama juga dengan method statement lah yang sesuai di mana dia akan menentukan kos uh, secara keseluruhannya seterusnya kerja-kerja di tapak yang melibatkan kerja-kerja uh, dokumentasi di peringkat awalan Uh, semasa dan juga selepas uh, berserta dan juga dengan fotografi bersekala dan juga uh, videografi proses yang terakhir adalah melibatkan penghasilan ataupun penyediaan uh, pelan pengurusan penyenggaraan bangunan warisan di mana kita perlu menjadikan atau pihak kontraktor perlu menjadikan bagi pengguna, mengguna pakai pelan tersebut dari aspek menyenggara bangunan mereka inilah penting supaya kerja-kerja pembaikan yang dijalankan tidak terkeluar daripada normal praktik yang sepatutnya bagi kerja-kerja konservasi. Bagi aspek uh, dokumentasi, memang ingin saya nyatakan di sini uh, perbezaan antara projek biasa dan juga projek pemuliharaan bangunan uh, warisan ini adalah berbeza dari segi dokumentasi. Kalau tak ada dokumen, memang kita akan Uh, hilang segala rujukan atau panduan That's why perlunya uh, Preliminary study di peringkat awalan Dengan adanya kajian awalan Terhadap historical background Kalau dulunya asalnya ada Tiang di sebelah kiri Sekarang dah tak ada Kita kena buat kajian dahulu Termasuk uh, Lawatan ke Pusat Akib Negeri dan sebagainya Dan seterusnya dalam dilapidasi report Kerja-kerja uh, Termasuk Dengan uh, penghasilan lukisan terukur Atau measured drawing Measure Drawing ini sangat penting bagi mengenalpasti uh, membantu uh, pihak konservator maupun QS dalam menetapkan uh, anggaran kos sebab walaupun skop kita dah ada, kita dah identify kerosakan dia, kita nak tahu uh, area yang terlibat So, quantify benda itu sangat penting bagi menentukan sejauh mana anggaran kos yang terlibat Contoh di sini kalau boleh saya kongsikan di sini terdapatnya dilapidation report ataupun laporan dilapidasi. Laporan dilapidasi bagi contoh di sini adalah di bagi projek pemuliharaan dan naik taraf muzium di Raja Istana Lama Seri Menanti Kuala Pilah. Selain daripada itu, kita dalam ni pun ada terdapat fotografi berskala dan ada juga kehendak keperluan archaeological study sekiranya perlu di tapak yang berkaitan. Sekiranya terdapat jumpaan objek di tapak semasa kerja-kerja pemuleraan dijalankan maka kerja-kerja ekskavasi ataupun archaeological works perlu dijalankan. Selain daripada itu, kaedah pembaikan perlu dinyatakan dalam dilapidasi uh, report tersebut di mana uh, ia akan membantu pihak konservator ataupun kontraktor untuk menyatakan di dalam tender tersebut kaedah pembaikan yang lah, So amat penting eh dilapidasi report ini selain daripada measure drawing yang saya nyatakan tadi juga di sini saya ingin tekankan bahawa sekarang ni pun kita dah guna banyak kelebihan teknologi terkini. Kalau dulu lukisan terukur ataupun measure drawing ini dilaksanakan secara manual sekarang kita telah mengadaptasi Uh, keperluan penggunaan 3D scanner dalam kerja-kerja pemuliharaan ia akan mempercepatkan lagi penghasilan lukisan terukur dan lukisan terukur ini akan menjadi lebih tepat dari segi uh, pengukuran. Jika lihat contoh di sini kerja-kerja uh, dokumentasi uh, menggunakan kren juga uh, telah diadaptasi dalam projek pemuliharaan uh, Istana Lama Seri Menanti uh, untuk mendokumentasi keseluruhan Uh, bangunan tersebut uh, melalui penghasilan laporan HAP-1 Historical Architectural Building Survey yang pertama which is sebelum kerja-kerja dimulakan yang kedua, semasa projek-projek konservasi dilaksanakan dipanggil Historical Architectural Building Survey kedua dan yang ketiga, uh, Historical Architectural Building yang ketiga di mana melibatkan kerja-kerja uh, selepas uh, dilaksanakan pada pengakhirannya, pihak kontraktor diminta untuk menghasilkan laporan akhir bagi menyatakan keseluruhan skop kerja yang telah dilaksanakan dan juga sebagai panduan kepada kerja-kerja pemuliharaan pada masa akan datang. Contoh di sini ada laporan akhir berkaitan dengan cadangan ubah suai bangunan Sulaiman di Jalan Damansara Kuala Lumpur. Okey untuk method ataupun teknik pemuliharaan uh, suka saya ingin berkongsi di sini kerja-kerja uh, pembaikan dilakukan uh, perlu mendapat kelulusan terlebih dahulu daripada pihak Jabatan Warisan Negara dengan pengemukaan ataupun pembentangan kepada pihak Jabatan Warisan melalui satu mesyuarat untuk mendapatkan kelulusan ataupun kebenaran merancang so uh, selepas uh, kebenaran dibenarkan barulah kerja-kerja pemuliharaan uh, diteruskan. Kaedah ataupun metode dan teknik pemuliharaan uh, sangat penting di mana penentuan skop sangat diperlukan untuk memastikan bahawa kerja pembaikan ataupun cadangan pemuliharaan dilaksanakan secara uh, betul dan tepat. Sebagai contoh di sini, saya cuba uh, kongsikan bersama pembersihan uh, kelarai woven Bamboo Wall yang terdapat di uh, Istana Kenangan Kuala Kansar. Pembersihan kelarai ataupun uh, woven bamboo wall ni uh, adalah menggunakan berus dan juga uh, scraper lah uh, untuk menanggalkan uh, lapisan cat yang telah disapu. Dia akan dibiar sehingga nampak ke permukaan yang asal bahan tersebut sebelum kita cat semula kepada uh, bahan ataupun kelarai dinding tersebut. Selain daripada itu, kaedah kita mengecat Apabila kelara tersebut dipasang semula di tapak, mereka akan menggunakan uh, kaedah yang sama, teknik yang sama dalam mengecat menggunakan berus tersebut. Dan bukan kita menggunakan roller, itu adalah kaedah yang salah. So, method dan teknik perlu betul dalam dapat kelulusan Jabatan Warisan. Untuk contoh yang seterusnya, uh, seperti mana uh, gambar yang dipaparkan di bagi projek Istana Lama Seri Menanti di mana kerja-kerja awalan seperti knocking test diadakan bagi mengenal pasti kerosakan yang terlibat di setiap bahagian tiang yang terlibat. Seterusnya, kerja-kerja pembaikan dilakukan mengikut kesesuaian kerosakan tersebut. Dan dari segi penggantian kepada kayu yang baru, tidak semua kayu tersebut dibuang. So portion yang terlibat saja akan dibaiki dan seterusnya dimasukkan uh, dengan saiz yang sama supaya kerja-kerja tersebut dapat dilaksanakan dengan dengan sepatutnya. Sebab kerja-kerja pemulihan kayu ni dia bukan kalau rosak uh, kayu bukan semua sepanjang kayu kita buang. Kita kena pasti bahagian mana yang rosak dulu, bahagian tu saja kita akan tukar. Nanti uh, saya akan tunjukkan juga video sampingan untuk membuktikan kaedah penggantian yang sepatutnya berlaku lah. Bagi kerja-kerja penggantian kayu yang rosak, kayu baru yang telah diganti perlu mengikut saiz dan ukuran yang telah ditetapkan agar cantuman ataupun sambungan kayu tersebut bertepatan dan bersesuaian. Bagi memperkemaskan pergantian kayu baru, kerja-kerja meratakan permukaan kayu baru perlu diselaraskan dengan permukaan kayu asal. Okey bagi uh, contoh yang saya tunjukkan sini adalah contoh di Istana Lama Seri Menanti Di mana metode ataupun uh, teknik yang digunakan adalah penggantian kepada kayu yang rosak Dalam kes ini cuma melibatkan tiang seri sahaja Penukaran atau penggantian kayu yang baru dilakukan on site di tapak So dia tebuk, dia repair semua di situ So uh, di sini gambar menunjukkan keadaan sebelum kerja-kerja dilakukan, which is pengorekan ataupun pembedahan berlaku di tempat yang rosak dan semasa dijalankan dah masuk kayu-kayu uh, yang uh, penggantian kayu pengganti yang baru dan diikat untuk menguatkan lagi lah struktur tersebut dan di bahagian seterusnya gambar selepas uh, siap dengan lebih jelas lagi gambar seterusnya berlaku juga ada tiang kerja-kerja sebelum, selepas uh, sebab kerja-kerja melibatkan uh, struktur original ataupun dari segi dalam kes ni kayu kita tak boleh secara direct bagi impak kepada material itu sendiri. That's why perlu ada lapisan macam pelindung kepada fabric asal tersebut. That's why di sini kaedah menggunakan pakai kayu untuk strengthening itu sangat bertepatan. Dan seterusnya, kerja-kerja uh, gluing, jointing yang digunakan pakai untuk menghasilkan uh, mock up bagi uh, penggantian kayu-kayu tersebut dilakukan di tapak dan cara kaedah yang digunakan pakai untuk menyatukan dua bahagian uh, kayu yang berlainan. Bagi kerja-kerja pemeliharaan Istana Lama Seri Menanti, fungus test juga terpakai. So kajian tersebut telah dilakukan bagi menafasti uh, sejauh mana fungus tersebut berpotensi untuk merosakkan uh, lah. So that uh, method stem kita dan teknik perlu Avoid all those things. Okay, bagi kerja-kerja pemuliharaan di Istana Lama semula nanti kita akan pergi uh, melihat hasilnya nanti di tapak. Sekarang kita berada di Istana Lama. Seri Menanti Kuala Pilah Negeri Sembilan. Kini dikenali sebagai Muzium Diraja Negeri Sembilan. Istana lama ini telah dibaik pulih dan dipulihara mengikut prinsip-prinsip konservasi yang sebenarnya. Sekarang kita akan masuk ke dalam untuk melihat bahagian-bahagian yang telah dipulihara. Okey, ini adalah salah satu tiang seri yang telah dibaik pulih dan dipulihara. Jika kita lihat di sini, pergantian telah dilakukan di bahagian yang rosak sahaja. So ini merupakan uh, prinsip konservasi yang memang diamalkan uh, seperti mana garis panduan yang telah ditetapkan. Bukan setakat itu saja, skop kerja pergantian uh, kerosakan tiang seri ini juga melibatkan penukaran lantai, dinding dan juga siling. Okey. Ini adalah uh, keratan tiang seri yang telah dipotong kayu asal dan telah diganti dengan kayu uh, cengal yang baru seperti mana yang uh, di sinilah. Ini adalah hasil uh, dari teknik uh, paint scraping yang telah dijalankan bagi bahagian uh, dinding dalam Istana Lama Singlantik ini Untuk mengembalikan kepada warna yang asal uh, Di mana kalau kita lihat di sebelah sini adalah uh, warna sedia ada dan kita kembalikan kepada uh, yang asal Seterusnya pengambilan sampel seperti mortar di tapak dibawa ke lab bagi tujuan mengenal pasti komposisi bahan tersebut perlu diuji sama ada uh, kapur berlebihan ataupun dan sebagainya. Ujian tersebut diperlukan bagi mengenal pasti kaedah yang sepatutnya dilakukan bagi tujuan pembaikan. Selain daripada itu, moisture ataupun humidity test juga diperlukan uh, bagi setiap bahan yang diuji ataupun bahan yang digunakan pakai. Contoh di sini ada segi kayu maupun uh, batu. Kita boleh pakai equipment yang samalah. Untuk mengenal pasti tahap kelembapan tersebut. Dan juga uh, kajian berkaitan dengan analisa cat. Sangat diperlukan di mana kebanyakan kes kita buat di tapak bina. Bangunan sedia ada sama ada batu ke kayu ke door frame ke door ke window ke. Kerja-kerja uh, pen analysis ni diperlukan uh, mengikut stages. First step daripada zero uh, layer kepada yang sekarang punya layer. So ada a few. Kalau ada dua tiga kali cat lapisan dua tiga kali lah kita akan nampak dia punya perbezaan tersebut dan cara kaedah pemuliharaan penetapan ke zaman mana kita nak berpatah balik permulaan tersebut akan di decide oleh uh, pihak pelanggan bersama dengan tim uh, konservasi lah dan seterusnya uh, macam mana kita nak scrap paint scraping lah kita gunakan sama ada kertas pasir ataupun kita gunakan mesin tu uh, panaskan supaya dia boleh scrap menggunakan uh, scraper lah ini bagi kerja-kerja sama ada untuk kayu maupun dinding batu. Eh. Dan seterusnya, uh, hammer rebound test ni untuk mengambil contoh mortar ataupun plaster di samping stapling work eh, yang dijalankan di permukaan dinding untuk perkukuhkan lagi uh, struktur bangunan tersebut. Selain menggunakan pakai atau membaiki wall fractures using boring ataupun stitching teknik uh, untuk menyantumkan balik jointing of the mortar dan juga brick. Eh. Selain daripada itu, salah satu jenis kerosakan yang boleh kita nampak di tapak yang mempunyai dinding batu ataupun batu-bata adalah kesan daripada sok, kehadiran garam. Jadi so, kehadiran garam ini kita perlukan teknik yang bersesuaian untuk menyahkannya daripada dinding tersebut ataupun struktur tersebut. Di mana kehadiran garam ini adalah berpunca daripada kelembapan yang ada pada bahan tersebut. Seterusnya, sekiranya terdapat moss ataupun mode growth di bangunan atau berlumut, lah, kita uh, perlu kaedah yang bersesuaian sama ada kita berus terus menggunakan air dan sebagainya. Yang penting, solusi tersebut perlu diidentifikasi untuk dimaklumkan kepada Jabatan Warisan dah lulus baru kita boleh apply. Lah. Itu adalah normal prosedur. Bagi kerja-kerja bumbung, metode dan teknik dia, Uh, sebab bumbung bangunan lama ni ada pelbagai jenis bumbung satu, muscle bumbung ni uh, kalau perasan uh, tanah liat lah from clay tiles kita ada juga meles singgora. dan kita ada juga U ataupun V shape yang terdapat dekat uh, kebanyakan di rumah-rumah kedai lama lah. so kaedah pembersihan pembukaan tersebut perlu dirangka Kaedah pembukaan, penurunan tersebut dan pembersihan sebelum dipasang semula, ada kaedah-kaedah tertentu yang ditentukan ataupun diluluskan oleh jawat sebelum kita proceed dengan kerja-kerja tersebut? Selepas kerja-kerja pembukaan bumbung tanah liat ini dibawa ke bawah, maka kerja-kerja pembersihan perlu dilakukan yang pertama kali uh, bumbung uh, kepingan bumbung tersebut perlu direndam bagi memudahkan kerja-kerja pembersihan dilaksanakan terutamanya di bahagian atas permukaan uh, bumbung tersebut. Pembersihan bumbung ini perlu uh, dilakukan menggunakan berus agar kotoran di permukaan tersebut uh, dapat dibersihkan dan seterusnya dibilas dengan air yang bersih. Selain itu uh, bumbung bukan setakat kita ada roof tile sahaja, kita juga ada uh, shingle, shingle roof ni diperbuat daripada kayu belian dan kebanyakan shingle ni kita bukan terdapat di Malaysia di Pulau Malaysia dia di Sabah Sarawak. Kerja-kerja untuk refill balik hole yang ada disebabkan uh, penggunaan paku diisi dengan menggunakan silikena lah, bagi mengelakkan kebocoran berlaku. Untuk metod dan juga teknik menggantikan bahan yang hilang, contohnya di sini baluster macam seramik ni seperti yang asal kalau kita tengok gambar di sini Uh, during itu semasa kerja-kerja pembersihan dan penggantian kepada bahan asal menyerupai Dia, Dalam kes ni kita perlu serupa kepada bentuk yang asal Walaupun elemen terbaru tapi material yang seakan adalah dibenarkan Dan di situ kita dapatnya all and new lah kalau ikut tengok gambar situ Adanya penggantian tersebut kita indicate satu tagging kat situ lah Method dan juga teknik untuk merawat kelembapannya uh, kelembapan ini ada pelbagai cara lah so kaedah ataupun fluid yang digunakan uh, mixture of ada uh, for for certain brand dia dah memang dah ada dah supply for this treatment uh, so kesesuaian pendekatan sebut perlu mendapat kebenaran daripada pihak jabatan warisanlah sebelum kita apply eh. okey bagi kerja-kerja ayu manggri dia melibatkan uh, tombol kayu tombol pintu ataupun aksesori lain yang berkaitan dengan tingkap ataupun pintu penggantian angsir dan sebagainya daripada lama kepada baru adalah dibolehkan. So sekiranya ayam manggeri yang lama masih lagi boleh digunakan pakai, ia harus dikekalkan. Dan penggantian kepada ayam manggeri yang baru perlu sama ataupun ikut reka bentuk yang uh, seperti mana yang asal. Selain daripada itu, apabila kerja-kerja pemeliharaan ini dilaksanakan, sometimes kita akan berdepan dengan satu jumpaan objek yang baru. Ditapak, merupakan objek-objek lama yang ditimbus ataupun dilindungi oleh disebabkan perubahan atau evolution of the pemilik of bangunan. Okay, dalam kes ini kita jumpa satu pergi lama dan pendekatan yang, diambil oleh pihak konservator sangat bertepatan di mana mereka mengenengahkan ataupun mempamerkan jumpaan tersebut sebagai sebahagian daripada pameran dalam bangunan tersebut. Satu lagi uh, yang ingin saya uh, tekankan di sini mock up uh, bagi sesuatu keedah... ataupun kerja binaan yang untuk dihasilkan perlu uh, disediakan oleh pihak kontraktor bagi mengenal pasti kesesuaian sebelum diadaptasi uh, kepada bangunan tersebut. Mock up tersebut kalau rasa salah kita akan baiki sehingga kita dapat the best solution ever lah. Okey, untuk makluman uh, semua, bangunan warisan di Malaysia setakat hari ini merujuk kepada laman sesawang Jabatan Warisan Negara kita mempunyai sebanyak 229 bangunan warisan di mana bangunan warisan kebangsaan ada sebanyak 46 di mana bangunan warisan sahaja ada sebanyak 183 so total of 229 altogether dan kita di Malaysia kita ada empat empat warisan tapak dunia. Yang pertama kalau boleh uh, saya share di sini Taman Negara Gunung Kinabalu, Taman Negara Mulu. Kita ada lembah Lenggong. Di kat situlah kita ada Perak Man dan yang ketiga kita ada George Town and Melaka World Heritage Site. So kita ada empat dan kita ada lagi inventory list banyak lagi uh, in the process. Okay. Dalam kerja-kerja pemulihan bangunan, kita ada perkara yang kita boleh buat dan perkara yang kita tidak boleh buat. Dalam kes ini seperti gambar yang diteter, mereka telah mengambil kaedah yang salah. Maksudnya di sini bila adanya masalah atau pembaikan yang berlaku pada dinding batu bata, kita jangan sesekali membaiki dengan melapisi lapisan ataupun simen Kerana simen dalam sifatnya dia tidak Bernafas. Kita memerlukan satu bahan yang boleh memberi lifespan yang panjang kepada bangunan. Untuk dos and dons yang kedua ini, uh, suka saya highlightkan di sini. Yang pertama, kita sering salah dari segi interpretasi kita berbeza. Di mana apa yang kita perlu patut lakukan dengan adanya uh, dokumentasi yang lengkap dan tepat, ia akan membantu kita memasang ataupun membaiki semula bahan-bahan uh, yang original ni ke tempat yang betul. Dalam kes ni, kita lihat di bahagian kiri gambar tersebut adalah gambar asal. Tapi bila dibuka dan dipasang semula ke tempat yang baru ataupun dalam konsep uh, relocation approach tadi, kita dapati pemasangan elemen-elemen utama ni tidak dititik beratkan. Kita dapat beza kedua-dua gambar tersebut uh, di mana uh, beam di bahagian serambi ini yang berukir telah dipasang tidak menghadap ke dalam serambi. Dia facing towards outside lah. Which is, dah salah. Setara terus, kita boleh nampak. Yang kedua, disebabkan due to nak menampakkan benda ni karakter uh, baru, dia terus chat ataupun uh, lay dengan uh, leka dan sebagainya. That's why warna asal tu tidak diberi keutamaan. Hilang terus warna asal. So, dari segi planning pun sudah tersasar. Mungkin juga disebabkan uh, dia ada expert yang diundang untuk dijemput untuk memberi uh, nasihat dan juga berkemungkinan uh, ada masalah dari segi funding lah. Untuk uh, dus ando yang ketiga, ini pengalaman saya sendiri uh, pergi ke Rusia untuk mendalami uh, method ataupun teknik uh, pemuliharaan kayu especiallynya. Dalam kes ni kita lihat gambar berkaitan dengan shingles. So uh, knowledge dan skills tu kita kena develop sendiri, so that kita boleh uh, adopt dan adapt dalam konteks kita di Malaysia lah. Dalam pada itu juga kita perlu ada satu segmen uh, transfer of knowledge. Kita boleh transfer knowledge kita kepada orang luar yang tidak memahami apa culture kita, mereka lebih berminat kepada apa yang special yang kita ada. Dalam kes ni saya cuba bring forward keistimewaan rumah Melayu tradisional kita. Yang seterusnya yang saya cuba highlightkan sekali lagi, uh, traditional skills tu amat penting. Kalau tak ada traditional skill dengan kaedah yang betul, dia akan melencong lah. Maksudnya, uh, kita punya kaedah tu tidak tepat. So, kalau kaedah nak potong uh, balak dalam kes gambar ni, kaedah yang betul kita kena ikut cara-cara dia. Step by step. Walaupun kita menggunakan kapak semata-mata. Kita tak akan licin seperti mana yang, yang sepatutnya. Eh? Okey, gambar ini akan menerangkan sedikit sebanyak tentang proses kita menghasilkan uh, shingles kayu tersebut yang digunakan pakai dalam uh, dome di uh, church tersebut. Kaedah yang digunakan pakai daripada uh, kayu uh, normal, standard normal balak, dia akan potong ikut saiz dan terus ikut rupa bentuk shape yang sedia ada. Kepakaran itu amat penting dari segi uh, knowledge dan juga skill eh. Selain pada itu, suka saya highlightkan di sini, bangunan-bangunan lama atau bangunan warisan ini amat terdedah kepada faktor, contohnya kebakaran. So kalau kita tak ada plan ataupun cara-cara mencegah kebakaran, kita akan menghadapi situasi yang sama. Kalau kita lihat, church ini di Kondopoga, Rusia, dibina tahun 1774, dia terbakar tahun lepas. Baru saja Due to uh, pelancong sendiri yang datang ke situ, sebab tak tahu awareness dia menghisap rokok uh, dan membuang putung rokok di sekitar kawasan tersebut, itu menyebabkan kebakaran itu berlaku lah. Uh, just tersebut telah musnah lah. Okay, seterusnya baru-baru ini juga ada terdapat kebakaran di uh, salah satu monumen ataupun uh, bangunan yang terkenal di Paris, Notre Dame. Uh, yang dibina sekitar 1163 sehingga 1345 uh, terbakar bermula uh, April tahun ini 2019. Kita lihat dan bagaimana uh, sekarang gambar yang tertera adalah hasil uh, kutipan yang sangat drastik daripada orang-orang yang begitu bermurah hati untuk menderma secara kilat, secara cepat dalam masa seminggu dan mencapai jutaan ringgit untuk membantu membaik pulih Notre Dame ni. So, kesedaran di luar negara tu sangat-sangat advance lah. Kalau kita lihat, maintenance is a part of kita punya normal job. Kalau kita tak melakukan pemeriksaan ataupun penjagaan yang rapi, bangunan yang sedia ada ni akan tetap usang tanpa perlindungan sepatutnya. Ini adalah satu gambaran di bahagian siling yang telah rosak disebabkan bumbung yang bocor. Gambar ini akan memberi kesan kepada interior of the building. Selain daripada itu, kita lihat di sini, original of tingkap dah berubah dari segi material dia, penggunaan dia. So kalau kita lihat di bahagian bawah itu adalah perubahan yang ternyata dan juga di bahagian atas bagi setiap panel tu telah ditutup untuk ditambah dengan Penggunaan penghawa dingin dan sebagainya Which is kita uh, tidak galakkan Dari segi konsep pemuliharaan lah. Bagi contoh yang seterusnya Kita lihat di sini Boleh consider lubang angin uh, Di bahagian kiri adalah original version Tapi telah diubah Dia telah tutup kereta asal Features tersebut Perkara akhir Kalau boleh saya katakan di sini Significance of balloon conservation ni Dia Amat-amat uh, penting Dan priority ni should be In our first list lah So we need to to restore. At the same time, kita kena appreciate the uniqueness of this kind of uh, heritage. Disebabkan bangunan tersebut mempunyai value yang sangat tinggi selain daripada kita mengekalkan identiti untuk tatapan generasi yang akan datang. Significance of building conservation, yang pertama, we need to restore and appreciate the uniqueness of our cultural heritage so that because uh, image and identity of historic building represent kita. Kalau Malaysia terkenal dengan vernacular architecture especially traditional Malay house, that kind of thing yang kita perlu perlu retain. Dan bangunan-bangunan lama juga memberi satu impak ataupun value dari segi psikologi di mana ia menyimpan sejarah dan juga kepercayaan. Selain seni benda itu sendiri memberi kesinambungan kepentingan terutama dalam industri pelancongan. Secara kesimpulannya, boleh saya ringkaskan di sini, kalau ikutkan heritage cycle tu bermula dari segi macam mana kita value, kita faham by understanding, kita boleh menilainya. Dengan menilai, kita boleh menghargainya. To care about. By caring, kita will help people to enjoy. Dia jadi satu macam rotation of ataupun circle of heritage cycle towards the end. Dan dengan perkongsian ini, saya berharap agar semua pihak mendapat kesedaran tentang pentingnya pemuliharaan khazanah warisan negara